Cari maklumat dan berita politik yang bebas. Kupasan yang tepat. Panas. Dapatkannya secara eksklusif hanya di Jom Channel. Komitmen kami, pentasan berita Isnin hingga Jumaat. Berbicara dan isu semasa, kami garapkan secara langsung. Panel-panel berkaliber dan profesional. Interaktif, pandangan anda kami raikan. Jangan lupa bersama kami di setiap hujung minggu dalam edisi khas mingguan. Jom Channel, moving forward, sharing a new experience. Kenapa Akta Anti Lompat Parti diperlukan di Malaysia? Ahli Parlimen Pakatan Harapan Shah Alam Khalid Abdul Samad mengecam pihak yang mempertahankan wakil rakyat yang melompat parti. Beliau hadir dalam mesyuarat jawatan kuasa pilihan Parlimen untuk membincangkan Akta Anti Lompat Parti dan tidak terkejut apabila ada 2-3 ahli Parlimen yang membela amalan berkenaan. Sedangkan rakyat jelata muak dengan gelagat wakil rakyat lompat parti. Gunakan hujah bahawa ini dijaminkan oleh perlembagaan. Kerana perlembagaan mempertahankan individual liberty. Perlembagaan mempertahankan freedom of association. Seolah-olah amalan lompat parti dan khianat kepada mandat rakyat dipertahankan oleh perlembagaan. And this is complete and total bullshit. Kerana soal freedom of association, kebebasan untuk kita bersekutu, berpersatuan dan sebagainya, memang betul. Tetapi setelah kamu mendapat mandat atas asas yang jelas dan nyata, tak ada orang boleh mengatakan bahawa lompat parti itu satu yang bukan satu pengkhianatan. Tak ada orang boleh menyatakan bahawa setelah kamu mendapat mandat untuk melakukan sesuatu dan dengan parti yang sesuatu ataupun gabungan yang sesuatu, tiba-tiba kamu lompat, tak ada orang yang boleh mengatakan ini bukan satu pengkhianatan. Sedangkan mereka sendiri pun menggunakan istilah kerajaan tebu atap, ya, pintu belakang dan sebagainya. Ya. Tapi apa yang saya nak sampaikan ialah bahawa mereka menganggap tindakan mereka adalah biasa, tak salah, nothing immoral. Ya. Dan bagi kita, ianya merupakan satu sikap yang amat mengejutkan dan amat menakutkan. Ujar Khalid. Menurut beliau, wakil rakyat yang menang itu dipilih oleh rakyat berdasarkan janjinya yang dinyatakan oleh parti politik yang diwakilinya. Kalaulah rakyat dengar penghujahan yang seperti mana yang dikemukakan oleh mereka pada hari itu, sudah pasti rakyat akan give up on politics. Lupa kan? Apa gunanya kita undi dia untuk bawa suara kita, untuk membawa perubahan, untuk memperjuangkan sesuatu. Itu apa yang mereka janjikan. Tiba-tiba mereka langgar dan mereka kata, oh itu hak aku. Maknanya lepas seseorang wakil rakyat itu telah dipilih sebagai wakil rakyat, dia bebas. Dia boleh jual diri dia. Dia boleh jual kursi dia. Dia boleh lakukan apa saja yang dia nak untuk menentukan kepentingan dia tercapai. Pemikiran yang sebegini mesti ditentang. Khalid berkata demikian dalam satu forum bertajuk PM Baru Lagi baru-baru ini. Pengarah Komunikasi Amanah Nasional itu juga menyelar pihak yang mengatakan bahawa Pakatan Harapan menyebabkan kerajaan PN-BN setelah menandatangani Memorandum Persefahaman Transformasi dan Kestabilan Politik MOU dengan mereka. Namun Khalid berkata antara perkara yang ditekankan dalam MOU berkenaan ialah melaksanakan undang-undang anti lompat parti dan undi 18 tahun. MOU tidak menghalang Pakatan Harapan daripada menentang kerajaan. Beliau membangkitkan Akta 342 yang akan mengenakan denda sehingga RM10,000 dan RM100,000 telah ditentang kerana tidak dibincang terlebih dahulu. Menteri Kesihatan Khairy Jamaluddin yang diselubungi kontroversi vaksin COVID-19 kepada dirinya sendiri tidak berani meneruskan perbahasan di Parlimen. Justru tidak benar ahli Parlimen Pakatan Harapan diam di Parlimen, kata Khalid. MOU tersebut ditandatangani pada 13 September lalu dan terpakai sehingga Parlimen ke-14 dibubarkan. Untuk rekod, seluruh ahli parti Bersatu, pimpinan Tan Sri Mahyaddin Yassin melompat parti keluar dari Pakatan Harapan bersama dengan 11 ahli Parlimen Keadilan diketuai Datuk Seri Muhammad Azmin Ali. Dan dikatakan kerajaan sekarang memecahkan rekod kerana memiliki paling ramai ahli Parlimen Malaysia melompat parti selepas pilihan raya umum ke-14 lalu. Bilangan yang melompat kini dianggarkan seramai 39 orang jika dikira mereka yang menjadi ahli Parlimen bebas mesra kerajaan Perikatan Nasional, Barisan Nasional. Hakikatnya ini bukan hak ahli parlimen tetapi satu petanda bahawa negara kita sedang mengamalkan demokrasi cacar marbak. Maka Akta Anti Lompat Parti perlu disegerakan bagi mengelakkan situasi politik menjadi semakin buruk sehingga kerajaan boleh tumbang hanya kerana wakil rakyat melompat demi menjadi menteri atau pengerusi syarikat berkaitan kerajaan GLC. Penggubalan Akta Anti Lompat Parti ini tidak bercanggah dengan perkara 10/1/C Perlembagaan Persekutuan berhubung dengan kebebasan seseorang untuk berpersatuan. Ini kerana hak-hak kebebasan asasi yang dijamin di bawah perkara 5 hingga 13 Perlembagaan Persekutuan bukanlah bersifat mutlak. Di bawah perkara 10/2/C, Parlimen boleh melalui kuat kuasa undang-undang mengenakan apa-apa sekatan yang didapatinya perlu atau sesuai demi kepentingan ketenteraman awam. Undang-undang yang dicadangkan itu bertujuan menghormati mandat yang diberikan oleh rakyat secara sah melalui proses pengundian dalam pilihan raya. Justru Akta Anti Lompat Parti akan memulihkan semangat dan mengembalikan mood rakyat untuk keluar mengundi. Budaya lompat parti tidak boleh dibiarkan berterusan kerana secara jelas ia menafikan hak rakyat, memperlekeh undi mereka seolah-olah tiada nilai dan dengan mudah disalahgunakan oleh wakil rakyat. Itulah bahana yang dibawa oleh langkah syaratan yang kononnya untuk menyelamatkan Malaysia dan Melayu Islam. Adakah rakyat sudah selamat? Buka mata dan lihat di sekeliling. Siapakah yang ramai terjejas dengan banjir besar baru-baru ini dan rumah mereka ranak dilanggar bala? Adakah itu rumah menteri-menteri yang melompat dan kroni mereka dalam lembaga pengarah GLC?